Terima kasih, tuan Enak sungguh si buah delima soalan saya nombor lima. Dengan ini, saya pohon kemukakan. Tuan Menteri. Okay. Datuk Yang Pertua. Datuk Yang Izinkan saya menjawab soalan ini bersekali dengan pertanyaan yang diajukan oleh Yang Berhormat Senator Datuk Gunsun Datuk Bunsum Som anak lelaki Inong pada 16 April 2015, Yang Berhormat Senator Tuan Koh Chin Han pada 21 April 2015, Yang Berhormat Senator Datuk Khairuddin bin ES Abdul Samad pada 27 April 2015. Dan yang berhormat Senator Puan S. Bagiam, anak perempuan Ayam Perumau, serta yang berhormat Senator Dr. Arifin bin S.M. Umar pada 28 April 2015 kerana menyentuh perkara yang sama iaitu tindakan-tindakan penguatkuasaan yang telah dijalankan oleh Kementerian selama kini termasuk kawalan harga ke atas peniaga serta persediaan Kementerian berikutan pelaksanaan cukai barangan dan perkhidmatan GST. Baik, teruskan. Terima kasih. Tuan Teras utama tugas-tugas penguatkuasaan Kementerian Perdagangan dalam negeri koperasi dan kepenggunaan ialah penguatkuasaan ke atas perlindungan harta hak intelek. Penguatkuasaan Mementras penyelewengan barang-barang kawalan bersubsidi. Penguatkuasaan mengawal selia, bekalan dan harga barang dan melindungi hak-hak pengguna. Ini secara tepat apa dia tugas kita. Untuk makluman semua ahli yang berhormat, sepanjang tahun 2014, Kementerian telah melaksanakan pelbagai aktiviti pemantauan dan penguatkuasaan. Saya nak senaraikan kali ini berikut kerana macam mana disebut oleh sahabat-sahabat kewangan Menteri Jabatan Perintah tadi seolah-olah kita bercakap saja tak ada tindakan dibuat Surat itu saya nak paparkan jumlah-jumlah uh, jumlah -jumlah yang telah kita jalankan. Berapa kes yang kita telah ambil, berapa barang yang kita telah rampas, berapa barang pula kita uh, syarikat yang kita kompangkan. Supaya kita nak memberitahu rakyat ini yang sebenarnya yang kita telah buat. Maknanya menafikan apa yang dibuat terutamanya daripada Facebook, membuat fitnah yang berlebih-lebihan. Yang pertama sekali ialah penguatkuasaan hak harta intelek, intellectual property. Penguatkuasaan ini telah dijalankan melalui dua operasi iaitu ops cetak rompak dan ops barang tiruan. Melalui ops cetak rompak sebanyak 172 kes dihasilkan dengan nilai rampasan berjumlah 4.3 juta ringgit melalui 170 1,363 pemeriksaan ke atas premis. Seramai 35 individu telah ditahan kerana disakiti melakukan kesalahan di bawah Akta Hak Cipta 1987. Hal harta intelek ini ada kaitannya dengan Akta Hak Cipta. Ya? Kejayaan yang amat membanggakan di mana hasil daripada penguatkuasaan yang telah kita jalankan, Malaysia telah dikeluarkan daripada senarai di dalam watchlist oleh United States Trade Representative USTR. Ini satu senarai uh, senarai mematian dunia ya. Selama tiga tahun berturut-turut mulai 2012. We are out of that watchlist USTR. Tiga tahun berturut-turut. Manakala satu lagi ops kita sebut ops barang tiruan pula menyumbang sebanyak 2359 tindak kes melibatkan rampasan barang-barang bernilai hampir 13.3 juta ringgit. Ini soal harta intelek saja Datuk Yang Putus serta ahli-ahli yang berhormat sekalian. Selain daripada itu juga, Kementerian telah mencapai hasil yang cemerlang dalam membanteras penyelewengan barang-barang kawalan bersubsidi sepanjang tahun 2014. Sebanyak 552 tindakan kes melibatkan minyak diesel bersubsidi 246 kes melibatkan petrol, 23 kes bagi minyak masak, 126 kes bagi gas petroleum cecair LPG, 7 kes melibatkan gula dan 16 kes bagi melibatkan tupuk gandum. Semua barang ini telah dapat kita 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 laksanakan dari segi penguatkuasaan ini. Ini menjadikan jumlah keseluruhannya ialah 970 kes dengan nilai rampasan berjumlah hampir 185 juta ringgit. Ini nak menunjukkan ini yang kita buat. Dan saya harap ini juga akan dapat dimasukkan dalam Facebook masing-masing. Sebab ini tindakan yang telah kita ambil. Kementerian juga turut memperhebat lagi penguatkuasaan melalui Ops Titik yang dilaksanakan bermula 15 Mei 2014 sehingga 31 Disember 2014. Kementerian telah berjaya menumpaskan 516 cubaan penyelewengan bahan petroleum bersubsidi dengan nilai rampasan berjumlah 24.36 juta ringgit. Permintaan terhadap diesel dengan hasilnya obsidi ini, permintaan terhadap diesel bersubsidi telah berjaya dikurangkan sebanyak 39%. Lebihnya itu keterisan berlaku. Di mana sejumlah 1.38 bilion liter diesel bernilai 420 426.4 juta ringgit telah berjaya diselamatkan. Di samping itu, masalah stock out minyak diesel di stesen-stesen minyak juga telah dapat ditangani. Melalui operasi ini ada dua perkara yang kita telah berjaya. Soal permintaan diesel dapat kita kita kurangkan dan dalam dalam masa yang setama, stock out minyak dapat kita kita tangani secara bersama. Yang ketiganya, pelaksanaan kerjasama strategik antara agensi penguatkuasaan kerajaan yang lain juga kita kendalikan sebagai kita kenali sebagai pasukan petugas khas Jabatan peguam Negara dalam usaha membantras aktiviti penyelewengan diesel dan petrol subsidi secara endorse uh, pelaksanaan uh, laut biru bersama-sama agensi-agensi yang lain. Khusus satu ini ialah dengan AG, Jabatan Peguam Negara. Dalam tempoh empat bulan pelaksanaannya telah menghasilkan 72 tindakan kes dengan nilai keseluruhan rampasan berjumlah 4.5194.5 juta ringgit termasuk merampas 19 buah kapal. Dalam mengawal sila ini soal minyak tadi, obstetik ya. Dalam mengawal selia harga barang pula, kemudian kabinet KK telah melancarkan Ops Harga 2014. Bagi menangani kenaikan harga barang dan caj perkhidmatan yang tidak berpatutan dalam pasaran. Sebanyak 2.1 juta pemeriksaan telah dijalankan ke atas premis-premis perniagaan di seluruh negara merangkumi semua peringkat perniagaan. Sebanyak 5934 kes telah dihasilkan dengan nilai rampasan berjumlah sebanyak 1.2 juta ringgit manakala nilai kompaun yang telah dikenakan berjumlah 323,680 ringgit Malaysia. Ops Sekarang kita pergi pula ke satu lain lagi penguatkuasaan kita melaksanakan apa yang kita sebut jemput ahli kalau ada yang ber yang berminat boleh datang ke pusat uh, pusat gerakan, pusat uh, apa ni pusat anti pencatutan kita di kementerian. Sehingga semalam sebanyak 88600 pemeriksaan telah dilaksanakan di seluruh negara di mana sebanyak 218 tindak kes telah dihasilkan. Pada masa yang sama sebanyak 152 pemeriksaan bersepadu telah dijalankan bersama jabatan kastam di Raja Malaysia melalui tindakan penguatkuasaan ops pematuhan GST catut dalam tempoh tersebut sebanyak 535 pengeluaran notis di bawah seksyen 21 akta kawalan harga dan anti pencatutan 2011 telah dikeluarkan kepada peniaga untuk mendapatkan penjelasan dan justifikasi punca kenaikan harga atau cas bagi perkhidmatan yang tidak munasabah di pasaran. Semuanya ini kalau didapati benar, tindakan kita itu, kita akan terus mengambil tindakan sama ada merampas barangan dia ataupun kita mengenakan penalti ataupun kalau keadaannya mengizinkan cukup lengkap kita bawa pula kepada mahkamah sesyen khas yang telah pun kita tubuhkan khusus untuk membicarakan hal-hal yang berhubung kait dengan anti pencatutan ini termasuk masuk penjara tak sebut nanti okey betul yang putu dari aspek kesiapsiagaan pegawai pula macam-macam uh, tomah dalam yang ini saya nak terangkan. Kementerian telah mengambil langkah mewujudkan unit anti pencatutan di setiap pejabat KPD dan KK negeri untuk memberi tumpuan khusus kepada penyiasatan aktiviti pencatut mencatut oh, oleh peniaga. Sebagai langkah persediaan, seramai 1,800 orang anggota penguat kuasa di seluruh negara telah diberi latihan kemahiran yang spesifik sebelum melaksanakan tindakan siasatan ke atas kes pentatutan. Dalam dalam kadar ini, kemudian juga mendapat tambahan seramai 472 orang pegawai untuk melakukan tugas-tugas penguatkuasaan. Pasukan petugas khas anti pencatutan juga telah ditubuhkan bagi menyelaras dan menangani isu-isu berbangkit sesulan pelaksanaan JST meliputi aspek advokasi cyber dengan media, penubuhan pusat gerakan anti pencatutan PIGAP yang saya sebutkan tadi dan pengumpulan data statistik. PTAP beroperasi 24, 24 jam sehari sebagai command center kementerian untuk memastikan pengurusan aduan secara efisien dan pantas terhadap aduan yang diterima dan menyalurkan maklumat berhubung pertanyaan yang timbul berkait GST kepada pihak bertanggungjawab untuk tindakan. We work 24 hours. Saya pernah telefon PJ PG, PJP ini pukul 4 pagi. Dijawab tuan Saya cukup bangga lah kesiapsiagaan pegawai-pegawai kita di Kementerian dalam melaksanakan satu sistem percokai yang baik dan telus ini. Di samping itu juga, kita telah juga mengadakan garis panduan, uh, ada satu buku yang tersebut garis panduan mekanisme majin keuntungan bersih dan penandaan harga dalam pelaksanaan cukai barangan perkhidmatan kepada peniaga juga telah dikeluarkan oleh kementerian sebagai panduan dan mendidik peniaga mematuhi perundangan dan peraturan yang berkaitan sebelum dan semasa pelaksanaan GST. Kita keluarkan buku panduan harga, kita keluar untuk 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 pengguna-pengguna. Kita keluar terbitkan juga uh, buku yang kita sebut etika etika perniagaan, the do's and the don't if you want to do business in Malaysia. Kita keluarkan tuan-tuan. Semua kita jaga peniaga jaga, pengguna juga kita jaga. Sebab kita kerajaan ikhlas bertanggungjawab nak memastikan GST ini dapat dilaksanakan dengan baik. Kementerian juga telah melancarkan aplikasi Smart Devices MyKira GST yang merupakan kerjasama pintar di antara kementerian dengan Memos Berhad yang berfungsi sebagai pangkalan data harga kementerian dalam mengenal pasti impak GST. Membuat saringan aduan pengguna serta penguatkuasaan melalui penggunaan ICT. Nah, ini pun makan masa segit makiran. Tapi ini pun nampak saya cakap dapat begitu sambutan yang begitu baik. Ramai pengguna menggunakan ini nak tahu keadaan harga yang ada dipaparkan di premis itu. Harga ni ada ada harga ini adakah dalam keadaan margin keuntungan yang tinggi ataupun biasa? Ha, dia dia punya cantiknya kalau kita uh, gunakan aplikasi MyKira ni kalau kita tengok harga tadi RM10 misalnya kalau dia harga dia okey dia akan tulis thumbs up ini okey tapi kalau misalnya harga ni RM20 misalnya kita tekan-tekan dia akan tunjuk sebelah bawah ini menunjukkan ini kedai mengapa meng ni uh, melaksanakan mengambil keuntungan, margin keuntungan yang berlebihan. Dan ini melalui ini, yang berhormat sekalian, kita boleh terus buat aduan. Menggunakan makira tadi, kita terus hantar kepada ada sistem dia sampai kepada pigap kita. Dan kita akan ambil ini dan kita ambil tindakan ke mana, di mana aduan itu timbul. So ini semuanya kemudahan untuk rakyat supaya mereka tak dikeliwukan, supaya peniaga pula tak ambil untung susuka hati mereka. Inilah dia antara lain usaha-usaha kita insya-Allah dengan izin Allah Subhanahu taala dengan sokongan banyak pihak. Saya saya menteri, menteri di, di kementerian ini melihat aa, pelaksanaannya sudah dua minggu ini berada dalam keadaan cukup terkawal. Dan Sri Yang Putu dengan adanya us, us, usaha yang saya sebutkan tadi dengan beberapa ops ops yang telah kita laksanakan, kementerian cukup yakin ia mampu meminimalkan kesan negatif pelaksanaan GST kepada harga barangan dan perkhidmatan. Apatah lagi kita gunakan juga pengalaman kesilapan 170 buah negara yang telah melaksanakan GST ini sebagai panduan kita untuk melaksanakan GST ini. So based on all this kita laksanakan. Alhamdulillah, syukur dan di sinilah saya zahirkan supaya saya menyuruh ahli-ahli yang berhormat yang boleh juga memainkan peranan penting sama-sama menerangkan keadaan yang sebenarnya kepada rakyat dan sebagainya. Terima kasih Tan Sri Putu. Terima kasih Ya Muhammad. Cukup jelas nampaknya tu penjelasan. Orang-orang pun saya silakan Ya Muhammad tambahan Datuk Rajah. Dat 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 Terima kasih tuan Sri dan terima kasih kepada YB Menteri sendiri uh, yang datang menjawab dengan begitu jelas dan terperinci sekali. Tapi dahulu saya ingin mengucapkan tahniahlah dan syabas kepada Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK yang telah melaksanakan kerja-kerja penguatkuasaan begitu komprehensif secara kolektif dan berkesan soalan saya berdasarkan laporan uh, Ops Jatut yang telah dijalankan bermula daripada 5, 15 Januari 2015 hingga 7 April 2015 menunjukkan sebanyak 320 pengeluaran notis di bawah Seksyen 21 Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011 telah dikemukakan kepada peniaga. Adakah yang menteri, pihak kementerian akan mengambil tindakan terhadap kesemua notis tersebut ke mahkamah? Adakah kementerian bercadang untuk menambah pegawai dan kaki tangan penguat kuasa bagi memastikan tiada peniaga dan syarikat yang memanipulasi harga selepas pelaksanaan GST demi kepentingan pengguna? Itu saja Tan Sri. Terima kasih. Terima kasih yang berhormat Puan Hajah Zaitun, Senator. Terima kasih Tan Sri Putua. Satu soalan yang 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 menceritakan kepada keadaan yang nyata. Tak ada nak dia buat-buat, nak direka reka-reka. Ya? Oleh kerana itu, saya ucapkan terima kasih di atas pujian terhadap kementerian kita. Ini adalah hasil daripada kerjasama kita semua. The teamwork that we have in the kementerian. Alhamdulillah syukur daripada angka-angka tadi menunjukkan apa yang kita laksanakan sesuatu yang menguntungkan rakyat. Itu yang pertamanya. Yang keduanya sebut tadi soal tindakan-tindakan uh, ini kita hantar notis, kita hantar notis uh, kalau misalnya didapati memang ini menyalahi daripada akta yang kita ada sama ada akta uh, kawalan harga dan anti pencurotan, akta timbang dan sukat, akta perihal dagangan ataupun akta perlindungan pengguna ini akta-akta yang membolehkan kita ambil tindakan bagi kita setakat hari ini mana yang menjawab notis kita kita kena kalah denda kalau betul dia melakukan kesalahan tapi ada masalahnya sedikit soal nak pergi ke mahkamah tu kerana ini memakan masa sedikit dan rakyat kena faham saya selalu sebut rakyat kena faham kita kena uh, siasat aduan tersebut kemudian pula siasat Daripada punca di mana kenaikan harga barang tersebut. Daripada siasatan itu, kita kena buat pula uh, kertas siasatan untuk kita dakwa di mahkamah. Ini memakan masa dan saya cukup yakin insyaAllah kita sedang fokus kepada beberapa kes yang kita lihat supaya rakyat tahu. Ini sebenarnya terpaksa bawa ke mahkamah dalam mana hukumannya boleh dikenakan sehingga 3 tahun penjara. Dan saya memang mengharapkan benda ini berlaku sebab dia are the, the, the kerja siasatan sekarang ini yang berhormat uh, tu uh, Puan, Puan uh, Senator. Ya. So itu soalan dia. Yang lain, lain tu rampasan dan sebagainya kita terus buat. Compound saja berapa tu, ratus ribu yang telah kita kutip tu daripada ni. Rampasan pun begitu juga. Ya Ahmad, so, cukup ya. dari setakat okay, tu. Satu yang akhir sekali. So, tentang tambahan pegawai. Ini saya cakapkan. Kalau yang Muhammad fikirkan ada keperluan untuk menambah pegawai, bagi kita whatever we have, we kita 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 kita, terima hakikat ni. Tapi kalau ada ada suara supaya dia tambah, saya baru saja berbincang dengan yang Muhammad Menteri Keuangan sebentar tadi, kata dia beritahu kita dia akan tambah. Yang pentingnya rakyat kita dahulukan. Kepentingan mereka kita utamakan. Jadi terima kasih Tan Sri yang putus. Ya. Yeah.